Hi guys, I'm Zari Ismail from OK Let's Go Singapore. You're listening to Ricardo and Kenny, the number one podcast in Sabah, Kinabalu Podcast. Baik, kita masih lagi bersama dengan kembali ke satu episod yang sangat penting pada hari ini. Kita after 3 weeks kita sudah kembali bersama dengan Sabah FC. Kita tidak ada intro yang panjang, tapi sebelum apa-apa ni kita mau bagi tahu saja. Pertama sekali podcast ini adalah ada video. So banyak yang komen di YouTube bagi tahu boring lah tiada video. Actually all our podcast episode will be posted up di Spotify. So apa-apa yang ada di Spotify akan automatically masuk pergi YouTube. So basically kalau ada video, ada juga audio content. So you guys can scroll up, alang-alang tu terus subscribe channel kami for more info about Sabah FC and the rest. And of course saya juga ingin bagi tahu kamu semua, ini adalah video podcast. Alright, first and foremost I want to advocate everybody, mau disclaimer lah. I'm not a professional footballer, but I do hold beberapa license dalam AFC dan juga FAM. Tapi bukan saya yang dipersoalkan di kali ini. Basically banyak orang mau tahu terus terang tentang apa yang sedang berlaku di Sabah FC. Mungkin naratif-naratif dan juga berita-berita yang mungkin salah, dan kamu sudah dipusingkan dengan naratif ini. Dan kita masih bersama dengan the one and only hot seat pengarah Sabah FC, Mr. Joe Witt. Welcome back to Kinabalu Podcast, Mr. Joe. Ya, terima kasih Ricardo. Kinabalu Podcast sanggup datang ke sini dan nunggu saya selesai lari. Ya, sekali lagi. Dia lari tadi baru habis. Saya rasa masih berdegup jantung ini sebenarnya. Dia beritahu let me roll dulu and to get roasted. So basically hari ini saya akan represent kepada komen-komen anda. Untuk makluman kamu, kita akan baca komen-komen anda. Mana yang kita sempat kita akan baca. There's I think hundreds of comments, tidak kira di TikTok, tidak kira di Instagram ataupun di YouTube sekali yang ada hadir di sini ni. But basically ini empat yang orang mau tahu ni. Anda tahu betul ke tidak? Kita sama-sama tanya Mr. Joe. First question, Mr. Joe. Apa yang diorang cakap empat? Diorang bilang 4 bulan tunggakan gaji Sabah FC. Is it true or not? Saya tidak faham apa yang dimasukkan dengan pahat. Dan mungkin di situ ada maksud tersembunyi. Baik. Kalau itu dikaitkan dengan gaji kelewatan 4 bulan, saya kira saya pernah ditanya oleh satu news portal. Mengatakan apa cerita sebenarnya. Saya katakan, dan titlenya ditulis headline-nya ialah diperbesar-besarkan, dilebih-lebihkan. Maksud dilebihkan, dia tidak sebenarnya 4. Kalau itu niatnya membawa kepada maksud gaji yang tertunggak, dia sebenarnya hanya 2. So memang ada tunggakan gaji. Ada tunggakan, itu tidak dinafikan. Tapi sebab itu kenyataan saya ialah dilebih-lebihkan. Baik. 2 itu ya betul. Kenapa dia bukan 3, bukan 4? Dalam kontrak dengan pemain ada dinyatakan bahawa gaji bulanan dikira lewat apabila melewati 7 hari bulan pada bulan berikutnya. Maknanya contoh, pada bulan Mei sekiranya kita gagal membayar pada 8 hari bulan Jun, maka itu lewat bulan Mei. Bulan Mac kalau kita lewat membayar 8 hari bulan Jun, April, maknanya itu lewat Mac. Dan itu kita lewat. Itu kiraan ya. Kita telah membayar pada Januari, kita membayar pada Februari, dan Mac kita melepasi 7 hari bulan April. Dan begitu juga berlaku pada bulan Mei. Iaitu kelewatan bulan April, melepasi 7 hari bulan Mei. Tetapi artinya 2 bulan, Mac dan juga April. Manakala pada bulan Mei pula kita berjaya membayar sebelum melepasi 7 hari bulan Jun. Kita telah bayar pada 7 hari bulan Jun. Maknanya berbayar pada untuk gaji bulan Mac. Maknanya yang berbaki April dan Mei. Kita tidak pernah menyentuh 3 bulan kelewatan. Dan sekarang kita berada dalam posisi keadaan tertunggak 2 bulan. Jadi kita akan terus berusaha untuk menyelesaikan tunggakan 2 bulan ini. Bagi saya sebagai
peminat fanatik bola sepak ni, tidak kira mana-mana liga pun. Bagi saya rasa ini berlaku di mana-mana klub. Mungkin it's either kau gembar-gemburkan ataupun tidak lah. Dan konsep gaji klub-klub lain kita tidak tahu berapa banyak. Tapi kalau mungkin sedikit, mungkin diorang bising. Tapi saya tidak akan buka berapa bayaran players Sabah FC ni. Tapi saya mau bagi tahu kamu lah, dia mencecah jutaan ringgit untuk players dan officials. Okay, so kamu kena faham. Apabila banyak komen yang saya terima di sini, saya pun tidak terhandle sudah. Saya mampu like saja, kami punya admin mampu like saja, memberitahu bahawa bayarlah dulu, kasih bayarlah macam mana mau menang, macam mana mau berjalan ini. Tapi untuk maklumat semua, untuk kamu faham, bagi saya pengurusan tu perlu didahulukan, iaitu yang kecil-kecil, benda-benda kecil, siapa yang mengurus itu, documentation, so all the staff perlu didahulukan, because diorang ni bukan bergaji besar seperti players dan juga official. So itu yang saya faham. Dan bagi saya rasa Sabah FC juga bersetuju tentang itu. Dan ada yang komen di sini, yang saya harap yang penjelasan 4 tu tadi sudah terjawab. Dan ada yang komen di sini mengatakan pengurusan yang lama lebih baik. Saya tidak tahu pasti pengurusan yang sebelum lagi atau sebelum-sebelumnya. Dan bagi saya flaw sebegini ni berlaku di mana-mana pengurusan, tidak kira kau bagus ataupun tidak. Manchester United pun kena hantam. Owner air masuk dalam itu lagi, bagi saya teruk. Likas tidak juga masuk sampai air begitu kan. Tapi this thing berlaku. Dan bagi saya bukan mau side mana-mana. Kita sebagai penyokong ni, you support at their best, you need to support at their worst. Kenapa kita perlu menghantam apabila dalam keadaan sebegini tanpa usul periksa? Jadi saya berharap peminat-peminat Sabah FC sana, penyokong Tegara Sabah FC faham tentang konsep tadi dijelaskan tadi. Sekarang 2 bulan, okay? Dan saya rasa akan bising lagi kalau dia akan lebih naik dan sebagainya. Saya mau tanya satu second question saya. Ini agak pedas sikit buat Joe. Dia orang banyak mention Marzuki. Dia orang banyak mention the old pengurusan Marzuki Nasir. So apa pendapat Joe tentang dia orang cakap pengurusan yang lama lebih bagus daripada pengurusan Joe? Sebelum saya menjawab pada itu, saya dapati ulasan tadi ada 2 poin yang penting yang perlu saya masuk dan jelaskan. Yang pertama, saya perlu menjelaskan soal tanggungan gaji saja. Tadi general besar. Betul. Gaji saja sebulan untuk senior team dan juga under 23 di mana di bawah kelolaan Sabah FC. Yang seterusnya itu kelolaan Safa. Kita mempunyai tanggungan gaji sebulan 1.7 juta. Boleh saya tadi disclaimer nak sebut, tapi itu saya perlu berterus terang. Tidak boleh kita perlu berterus terang supaya peminat tahu berapa tanggungan kita sebenarnya. Dan kenapa ini berlaku. Saya cuba tidak untuk sebut tadi, tapi pengarah sendiri sebut. Kenapa boleh begitu harga sangat tinggi. Alright. Sedangkan pasukan-pasukan lain yang ada pasukan yang telah membawa piala pulang tidak sampai ke situ. Jauh tinggi. Itu satu. Kedua, berlaku satu usaha memperbanding-bandingkan yang lama dan dulu. Itu poin kedua dalam ulasan tadi. Ini bukan soal siapa betul, siapa salah, siapa bagus, siapa teruk. Ini bukan soalnya begitu. Soalnya apabila kita masuk ke sini, mungkin ini juga menjawab soalan yang tadi. Kita dapati kita banyak hutang. Kita dapati kita ada tanggungan yang besar di hadapan. Maknanya duduk di kursi itu ada beban diletak di bahu kita. Dan di jalan-jalan di hadapan tu ada beban yang perlu dikutip. Itu situasinya. Ini bukan soal bagus dan tidak bagus. Jadi kalau anda menilai bagusnya, adakah meninggalkan beban begitu ketika kita pergi adalah satu kebaikan. Dan adakah tidak baik kita duduk di situ dan bertanggung jawab menyelesaikan masalah-masalah itu. Jadi itu jawabannya ada pada penonton sekalian. Betul. Jadi saya tidak menjawab siapa yang bagus, siapa yang salah, siapa benar, siapa yang baik. Itu kenyataan yang saya coba jelaskan, situasi yang kita hadapi ketika kita masuk di dalam Sabah FC. So naratif orang memperbandingkan ni,
adakah apa Joe dapat respon terhadap perbandingan pengurus-pengurus ni? Bagi saya, kalau saya lah, apabila kita menerima satu tanggungjawab, maksud dia kita sudah ready to be fully responsible to handle the whatever situation. Probably itu hutang-hutang bukan saja daripada probably zaman Marzuki, saya tidak tahu, ataupun mungkin sebelum Marzuki juga, dan sebelum-sebelumnya kita tidak pasti. Kita tidak tahu apa masalah. Sebelum ini kita ada cakap pasal hutang yang tepu, kan. Jadi ada juga yang bertanyalah tentang cynical posting cynical players. Ini kepada persoalan saya ketiga lah. Ada players yang sampai macam very cynical, macam tidak ada dapat bayar elektrik selama 4 bulan. Dia cakap, wah, tiada karan pula. Lebih kurang macam gitu. Saya tidak tahu, ini orang DM kepada saya. Dan ada players yang buat posting Piramli lah, begitu. Adakah itu untuk Sabah FC? Saya tidak tahu, kita tidak cakap apa-apa. Tapi adakah players sebenarnya boleh berbuat demikian sekiranya baru 2 bulan ataupun belum? Adakah mereka melanggar kontrak untuk berbuat demikian, ataupun itu dorang punya tanggapan dan dorang boleh dibolehkan buat demikian? Apa pendapat Joe? Ya, berpunca daripada tanggapan yang salah terhadap isu gaji yang tertunggak. Mereka salah kira ataupun mereka tidak tahu. Setelah saya jelaskan tadi puncanya, jadi muncullah apabila mereka tidak tahu dan mereka salah tanggap, salah interpretasi terhadap jumlah itu. Baik. Jadi muncullah karya-karya yang satira, sarkastik, lalu dia menular hingga kepada pemain. Alright. Jadi mungkin di situ saya tidak menuduh ada usaha yang hingga masuk ke dalam dan sudah tentu ada hubungan dengan pemain. Dan lalu benda ini muncul, posting-posting yang kaitan dengan gagal membayar elektrik itu. Jadi kalau menurut kontrak dengan pemain, satu usaha jika didapati bersalah mengaitkan dengan usaha menjatuhkan nama baik klub, dan itu dengan niat, ada klausa yang mengatakan itu satu kesalahan. Wow. Dan sekarang itu kita tengah meneliti. Kontrak, itu dalam kontrak. Sekarang kita tengah meneliti adakah perkara tersebut ada kaitannya. Nah, kita tidak boleh serkap jarang. Betul. Untuk mengambil kesimpulan yang mudah. Kita perlu meneliti perkara tersebut sebelum mengambil tindakan. Adakah soalan saya seterusnya, adakah pihak MFL kontak secara direct Joe tentang isu-isu begini? Sudah tentu. Sudah tentu. Saya heran kenapa Sabah FC begitu diperhatikan sehingga kita dihubungi dan didatangi oleh satu jawatan kuasa dan kita dipanggil untuk bermesyuarat. Saya kira ini jarang-jarang berlaku dan mereka menyatakan bahwa ini pertama kali FIB, satu jawatan kuasa yang sangat penting, hadir ke pejabat Sabah FC dan membincangkan tentang hal ini, isu ini. Mungkin bukan kerana soal isu tersebut berlaku kepada Sabah FC, tetapi kerana isu itu telah besar. Saya tadi berlari, saya tanya dengan satu pasukan perahu naga. Saya tanya, menang ke tidak? Dia kata kalah 57 saat. Poin saya ialah sesuatu yang besar boleh dikecilkan dengan menyatakan 57 saat. Dia tidak bundarkan menjadi tinggal 1 minit. Kami kalah 1 minit. Poinnya ialah mengecilkan sesuatu perkara yang besar. 1 minit itu jauh tu. Tapi untuk menggambarkan mereka pada tidak jauh sangat. Tidak jauh sangat. Guna saat. Baik. Jadi sebaliknya, sesuatu perkara yang kecil boleh diperbesar-besarkan. Dan inilah situasi yang berlaku. Wow. So basically pertama sekali saya sum up sikit-sikit lah. Pertama sekali gaji 2 bulan dan bukan 4 bulan. Dan saya rasa keduanya mungkin ada players yang tidak faham tentang 7th of the month, dan sudah terjawab tentang isu itu. Kepada ada juga yang sini bertanya tentang let's read some of your comments. Ini daripada YouTube lah. Boleh bah. Ini a little bit harsh Saya sebut nama kamu sebab kamu berani untuk komen, maksudnya kamu berani untuk diperkatakan. Sebelum itu saya mengatakan bahawa saya meletakkan ada satu lagi polisi iaitu RAF. Responsible. Respond. RR. A action. Dan focus. RAF. And we do acknowledge. Put A at the back. Rafa. Acknowledge. So untuk makluman kamu, Sabah FC acknowledge kamu.
dan suara-suara kamu walaupun orang kata kita ni picisan saja, tetapi tanya saya, tiada kita tapuk-tapuk. Tiada. Tapi jangan salahkan saya kalau saya terlalu berterus terang. Jangan sampai nanti timbul polemik yang baru. Betul. Dan saya disalahkan lagi atas isu yang lain. Jowit riak. Tajuk utama headline M-Star. Jowit riak. Macam mana tu? Kita diam kerana kita melindungi. Baik, faham. Ada poin-poin supaya ada pihak lain yang tidak tersentuh. Baik. Tapi kalau saya terus terang dan sehingga ada satu pihak entiti. Jangan pula salahkan saya. Baik. Jason wish here. Macam English dia pun salah. But anyway, Jason wish here. Maybe nama dia lah Jason wish here. I don't know. Jason W is here. Probably like that. Low class mentality Jowit ni. Jujur cakap, kami tidak big spender. Fans yang spend ribu-ribu membeli merchandise, jacket, season pass dan jersey are holding back our generosity musim ni because the management is a big disappointment. Wow. Tak payah ajak fans berbelanja untuk team. If your management is good, the media and marketing team is doing a great job, you don't have to say anything. Kami fans auto support anything without needing you to say anything. And kami jenis beli original saja, bukan jersey cap ayam tepi jalan tu, dia bilang. Kami tiada masa mau tolong orang jual cetak rompak demi mau save beberapa RM saja. If we like your management and your media and marketing team, we will happily throw our money to your management. Macam campaign mau minta undi pula cara saya bercakap ni. So basically panjang dia cakap ni, saya pun kurang faham, tapi dia cakap jangan banyak cakap lain, jangan cakap benda lain, you don't have to say anything. Okay, menurut saya tidak perlu buat apa-apa kalau management tu bagus lah, dia cakap. Okay, so I think sudah terjawab tadi sebelum ni. You want to add on? Jason is here, I think. Yeah, this is the answer. Okay. Sudah. Dia lebih baik menjawab kenyataan begini. Dia sudah beli apa lagi? Yeah. Alright. So basically, kamu sudah tahu 1.7 million on payments, gaji saya officials and players. So terjawab. Kalau kita, jersey, of course merchandise. Tapi kalau jersey itself, I believe we cannot pay the players. But yes, the strong support begitu adalah yang sangat diperlukan oleh Sabah FC. Joe, untuk makluman kamu semua, kalau kamu tengok podcast yang sebelum ni, kamu tengok the whole podcast. Jangan kamu tengok snippet di TikTok saja. Tapi itulah manisnya. Kalau tengok semua, tiada isu orang boleh buat. Oh yalah betul. Tapi look at the long audio, the content. Sebab di dalam tu sebenarnya kita bercerita tentang apa perancangan Sabah FC, bagaimana untuk kita reach out. Bagi saya antara satu planning yang sangat-sangat bagus untuk kita sebagai fans Sabah FC. Ada baca ada lagi the Henry Eson I don't know mau apa ni dia punya nama ni. Ya, pasal jersey ni tuan, kenapa ada menjual jersey di pasar terutama pada hari tamu. Pertanyaan saya, adakah itu baju jersey memang original? Tidak. Dan mereka ada kelulusan atau menjual atau tidak? Macam mana ni? Kita mau jawab ke ni? Ini benda ni. Ada benda di dalam kawalan kita. Kita mampu mengawal. Baik. Dan ada benda di luar kawalan kita. Dan benda itu kita cuba kawal dan tidak terkawal. Okay. Itu yang berlaku. Ya. Dan saya rasa itu bukan bidang Sabah FC. Bukan bidang kuasa kita. Dan kita telah memaklumkan. Betul. Dan masih berlaku. Ya. Manchester United ada kamu jumpa di pasar? Ada kan? Jadi sudah terjawab lah. Ya, itu bukan kawalan diorang. Mungkin KPDNKK probably. Saya terpetik nama sudah. Probably. Okay. Sabah FC pasal gaji sudah terjawab tadi. Okay, ini kita baca yang bagus-bagus sikit lah. Sokong jawapan Jowit. Soal antara itu agak panas sikit, sebab geng tahun lepas balik-balik klaim tu. Move on lah. Move on daripada yang tahun lepas. Pengurusan lah maksudnya. Kita sokonglah Sabah FC secara profesional. 3 tahun terakhir Sabah ini saya tidak pernah miss walau satu game pun. Tidak kira pre-season ke apa. Jumlah penonton macam biasa. Start season 3,000, 4,000. Bila on fire sudah barulah cecah belasan ribu. Jadi kepada si tahun lepas tu, dia kasih kena yang always cakap pasal tahun lepas tu atau pengurusan lepas, janganlah bawa konten-konten pasal 2 game terawal Sabah. Kenapa kurang penonton? Dan satu lagi, mau hantam Sabah FC, kenapa tiap game ada juga kamu datang? Well, ini sangat subjektif, sangat subjektif. So bukan saya yang cakap, dia sendiri cakap apa? So bagus cara kau ni. Bagus, ini daripada James Likat, dia bilang bagus cara kau ni Joe, bawa brand SFC ini harap menjadi kenyataan. Good luck Joe. Pendapat saya untuk produk lokal bagus untuk pengusaha, dia bilang. So ini okay, good respond, bagi tahu tentang macam mana mau bantu Sabah FC. Bagi saya itu ada antara yang kita perlu lakukan. Tapi yalah, persoalan tetap
tetap akan disoal. Kita baca daripada TikTok yang paling Ya, Kado, saya mencela di sini. Baik. Dalam banyak-banyak yang memperpanjangkan isu-isu yang diperbesar-besarkan itu, di mana ada yang mencetusnya itu ialah mungkin sesuatu pihak yang mempunyai agenda di sebaliknya, terutama yang usaha memperbanding-bandingkan ini. Okay. Pihak-pihak yang coba membandingkan dahulu dan sekarang ini. Tetapi saya dapat rasa ada ramai lagi yang mengharapkan sesuatu yang lebih baik. Betul. Dan mereka berdiam. Betul. Dan saya mengharapkan segmen itu akan tumbuh berkembang dan lihatlah saya nanti. Baik. Dan yang tadi itu akan mengikut. Alright. Saya ingin memperkatakan sedikit lah. Saya macam saya cakap tadi, saya ni bukan professional footballer, but saya hold beberapa license juga dan bawa banyak jugalah. Bukan bercakap pasal saya, tapi mengurus sesuatu pasukan. Jangan bilang Sabah FC. Mengurus pasukan Sibagu pun susah. So saya berbalik kepada banyak orang komen pasal Sibagu FC. Itulah dia di Sibagu dan nak menjadi di Sibagu, dia bilang Sibagu FC nak menjadi pun dia di sana, dia bilang ni gini begini dia cakap. That's why dia orang kalah, dia orang out, dia cakap. Dia tidak tengok the whole podcast sebenarnya. Baik, kita kasih bagi tahu sikit. Sebab ada yang bertanya pasal tu. Apa yang berlaku pada Sibagu? Kira saya yang kasih tahu Tapi saya faham tu cerita. Benchmark Sibagu FC pada itu adalah untuk sampai Liga FM dan diorang sudah capai pun. Diorang tidak berimpian untuk even pergi Liga Perdana sebab atas kewangan dan sebagainya. Kalau ada sponsorship masuk tu lain cerita, tapi diorang punya benchmark adalah untuk masuk Liga FM dan diorang sudah capai dan diorang even masuk Liga Piala FA. Diorang layak ke Piala FA juga. Dan bagi saya sebenarnya masa zaman itu sangat berbangga sebab kita ada derby, kita ada pasukan lain. Kalau boleh ada 4-5 kalau yang mampu, why not, kan? Dan muncullah pasukan-pasukan lain. Tapi Sibagu FC adalah antara pasukan yang kita sangat banggakan last time. Saya bukan berpihak kepada Joe sebab dia kawan atau dan sebagainya, tapi ini penjelasan dia. Diorang sudah sampai Liga FM dan itu saja. Dan diorang bukan terkeluar. Memang diorang punya benchmark adalah sampai Liga FM saja. Ada mau tambah ataupun sudah terjawab? Ya. Dari sebuah kampung yang kecil, tidak ada padang bola, lalu membentuk klub dan menyasarkan untuk menjuarai Liga Tempatan, juara dan layak ke Liga FM. 2 musim betul-betul. Dan apabila sampai situ, itu adalah benchmark pencapaian. Dan itulah kejayaan bagi kami. Dan kami bukan kalah dan keluar. Kami menulis surat dan menarik diri daripada Liga. Kerana kami melihat semua kawan-kawan yang di atas pada 2 musim itu sudah layak ke Liga Perdana. Dan ini giliran kami, sekiranya kami terus, mungkin kami akan marah. Dan menarik diri itu satu perkara yang sangat berat. Dan ada peraturan-peraturan itu. Dan kami daripada berhadapan dengan situasi yang lebih berat, kami menarik diri kerana sasaran kami telah tercapai. Dan itu kejayaan. Bukan turun dari Liga FM itu satu kekalahan dan kegagalan. Jadi saya kira untuk pihak-pihak yang melihat ini satu kegagalan, cubalah belajar mengurus klub kampung dan juara Liga KK saja pun saya kira itu sudah cukup. Sudah cukup. Liga kecil bawah 12 tahun pun kalau kamu sudah bawa menang. Apatah lagi dari sebuah kampung yang tiada padang bola. Yang tunggu surut dulu kan. Jadi itu untuk yang Sibagu FC. Kebanyakan sini komen memang tempat dorong sini ke gaji dulu baru ada manis, bayarlah, ada yang bagi 4 tempat. Betul lagi Cun, setiap ada game di stadium Likas kita kasih penuh stadium. Ini kan membina ECIT daripada ECIT. Dia bilang betul, kasih penuh sahabat. Kalau kamu sokong at their best, sokong at their worst too. So kalau kamu bilang ini salah satu cara kita untuk membantu, kita kasih penuh stadium. Ya, saya jawab ini. Beberapa klub yang bermain di Liga Super menghadapi masalah juga, malah mungkin lebih besar daripada kita. Betul. Tapi adakah anda melihat di sosial media mereka, peminat mereka kecam begitu teruk? Adakah tidak? Jadi kalau ini anda lihat, maka ada sesuatu yang sedang berlaku dengan kumpulan sebahagian kecil peminat kita, yaitu kumpulan yang membanding-banding. Nah, jadi kalau anda rasa anda lebih tahu,
nanti saya akan keluarkan data-data yang lalu, dan supaya lebih tahu apa yang telah berlaku. Banyak ni kalau What you did last summer. ini bukan cerita dalam selimut sudah ni kalau ni. Kalau itulah yang anda mahukan, silakan. So saya rasa coming from a political banyak orang cakap Joe ni berpolitik. Dia cakap pada masa kita podcast session last time pun Joe bagi tahu please don't talk too much about politics, because dia sendiri tidak mau mempolitikkan ini benda. Dan ada yang cakap Joe ni banyak berpolitik. Saya tidak faham dari segi mana dia berpolitik. Bagi saya macam dia work hard juga. Bukan work hard juga, actually work very hard on this team. Dan apa komen tuan pasal politik ni? Dia cakap dia ni mau satu platform, dia ni mau berpolitik saja. Okey, saya jawab. Saya bermula daripada bola. Dan politik tarik saya. Itu kenyataan saya yang awal. Kan? Dan saya kerana latar belakang saya ada pada bola, dan saya dijemput oleh kawan-kawan apabila Datuk Syah Hilmi menjadi presiden dan Datuk Awang Kadin menjadi timbalan presiden. Mereka mau seseorang yang boleh dipercayai, yang ada pengalaman dalam bola. Dan pengalaman saya dapati bersama klub Tubagu FC. Saya berpolitik, bukan politik yang membuatkan kami menang dalam liga. Tiada politik di dalam padang. Kalau kau buruk kalau kau buruk kau akan kalah. Ada ramai orang politik yang ada di klub bola, tidak semuanya berjaya. Jadi pengalaman di dalam itu saya bawa di sini. Dan saya duduk sini bukan kerana politik. Dan saya sudah lama berhenti politik. Saya tidak ada jawatan lagi dalam politik. Dan saya tidak pernah berpolitik dalam bola ini. Malah saya menolak pada mulanya sebab ini zaman saya sudah lepas. Dan sekarang apa yang saya cuba taburkan ialah pengalaman saya pernah berada dalam liga, itu saja. Baik, ini saya tidak tahu boleh buka open letter ataupun buka open saja. The box. Apa mau tapuk? Dari mana sumber kewangan Sabah FC ini sebenarnya mau bayar 1.7 juta belum lagi masuk koperasi dan saya sebagainya? Saya sudah cakap hari itu, mungkin anda tidak menonton secara penuh. Tengoklah YouTube. Kita kebanyakannya kita punya pendanaan daripada kerajaan dan juga GLC. Yang amat berhormat telah membantu pasukan ini kerana klub ini adalah state owned. Melalui Persatuan Bola Sepak Negeri Sabah, SAFA. Itu pemilik 100% Sabah FC Sdn Bhd. Itu kedudukannya. Jadi semuanya ditanggung. Cumanya masalahnya peminat kita tidak tahu apabila di signing penajaan 5 juta contohnya. Mereka beranggapan bahawa 5 juta itu masuk terus sekaligus. 1.5 juta masuk terus. 500,000 cek. Jadi sebenarnya 5 juta itu bayaran awal 2 juta, kemudian 500,000 sehingga dia langsai. Jadi begitu. Jadi sebab itu mungkin timbul kenapa kita tidak bayar, sebab kita ada 5 juta. Kenapa tergantung? Jadi begitu keadaannya. Kan? Jadi selain daripada itu kita juga mendapat tajaan daripada pihak swasta dan juga kita mendapat tajaan daripada beberapa pihak-pihak lain dari segi produk dan sebagainya. Apa Joe akan buat saya faham untuk daripada sudut lain ni sukar untuk mendapatkan kewangan. Tapi apa Joe punya mission Joe untuk to make sure yang to help, because saya tahu ini bukan daripada poket Joe. Kita pun berharap daripada ini masuk semua untuk bayaran, dan bila itu lambat dia jadi tunggakan lah. So siapa yang lambat sebenarnya ni? Kalau kita ada duit, of course kita akan bayar terus kan. So apa Joe punya mission? Mau buat sesuatu kah atau macam mana? Adakah kita perlu start buat the merchandise lebih gempak supaya kita boleh dapat jutaan sales, supaya kita boleh bantu dalam pembayaran apa yang tertunggak ataupun yang akan tertunggak atau macam mana? Atau what do you, selain daripada GLC dan juga daripada SAFA, kerajaan negeri dan sebagainya, apa Joe akan buat? Ya, saya katakan juga hari itu dalam podcast yang penuh. Ada klub yang hidup dengan menjual produk-produk mereka sendiri, termasuk jersey jenama mereka sendiri, dan ini berlaku di Indonesia. Rata-rata klub mempunyai jenama klub, jenama jersey sendiri muncul, dan juga berlaku dengan tim nasional mereka. Muncul dengan jenama sendiri. Betul. Sampai sekarang. Dan rakyatnya kerana sokongan yang tidak berbelah bagi, tanpa melihat siapa di sebaliknya, mereka membeli. Harganya sangat mahal. Tapi dorang support dah. Mahal kerana mereka tahu itulah cara yang terbaik untuk mendanakan klub, dan klub itu tidak bermasalah dan tidak berlaku polemik seperti ini.
Saya kira ada ramai peminat kita yang diam tidak masuk dalam isu ini, menunggu apa dia barang dan bila dia. Betul. Dan tunggu. Betul. Tunggu. Bila itu keluar nanti jangan pula dibanding-bandingkan lagi. Produk ini lebih bagus daripada ini. Tapi harusnya ingat kalau beli ini masuknya ke poket mana? Dan ini mungkin tidak sebaik itu, tapi mungkin lebih bagus daripada itu. Betul. Dan masuk ke poket FC bukan poket saya. Klub FC ini bukan poket saya. Dan suka saya jelaskan, selama duduk di sini saya tidak dibayar gaji. Saya tidak dibayar gaji untuk dimaki. Saya sanggup rela tidak dibayar gaji untuk melaksanakan ini, memikul tanggung jawab. Tapi tolong janganlah maki. Ini akan jadi poin. Tolonglah. Ini akan jadi poin besar dalam mana-mana snippets kalau orang dah tengok penuh. Macam mana mau makan kalau tidak gaji, bos? How? Kita carilah makan. So itu penjelasan dari pengarah Sabah FC ya. Dia tidak bergaji di Sabah FC. Betul? Adakah itu betul? Betul lah. So saya bagi-bagilah. Tapi kena maki lagi ya. Kena maki lagi. Tidak dibayar gaji untuk dimaki. Tapi terima professionally terima dan kerana apa? Consume. Kita bertanggung jawab. Ini milik kita. Saya seorang pencinta bola sepak dan inilah cara saya menyokong. Dan satu hari nanti ketika saya tidak ada di sini saya tetap menyokong. Betul. Ketika saya di luar hari itu pun saya menyokong. Betul. Adakah saya membanding-banding? Tidak juga. Tidak juga. Tidak buat posting-posting Tiada. Saya posting saya lari sajalah. Ada sini cakap putar Jo sampai hangus ni Arakade cakap. Apa dia cakap memudut lah si Gaman ni. Dia bilang civil Jeffer Gaman cegah itu lebih baik. Janji tarang bulan Gaman. Memudut kau. Gaman cegah lebih baik daripada makin teruk. Duduk saja hutang sudah cecah 9 juta. Dari mana dia dapat tahu ni konsep ni? Tengok Cuba cek itu akaun apa. Artinya orang yang pernah duduk ataupun orang yang berkawan dengan orang yang tahu di dalam. Dia tahu. Sudah dia tahu. Makan dulu baru bayar, bilang si Theodore. Makan apa? Memang kita makan tiap hari bro. So saya rasa komen-komen kamu kena lebih. Yalah kita tidak boleh kontrol ni komen orang ni. But itu saja. Sokong them at their best, sokong juga at their worst. So saya rasa antara yang penting kalau kita boleh, antara orang yang paling banyak tanya antara jersey juga. So saya tidak tahu macam mana perbincangan antara Sabah FC dengan Lotto sekarang. Dan macam mana perancangan Joe. Saya rasa bila Joe bercakap begini, dia mungkin akan keluarkan jenama sini. Why not? Sebab 100% go to the club kan? Kalau penyokong mau kan, dan ramai yang mau sokong, tidak mustahil kan? Itu sudah jadi tren sekarang. Sudah jadi tren. Klub sendiri punya jenama. Itu kita akan putuskan apabila penyokong kita bersetuju. Dan kalau nampak ada kamu setuju kan? Ada positif, tidak mustahil. Alright. Jangan kita ingat kita saya pandai. Orang lain pun pandai. Kan? Jangan orang lain ingat dia pandai. Kita pun boleh. It's like this lah. Bila kamu berkomen begini, kita ni from a background of a family. We have a family man. Kita ada family dan sebagainya. Apabila kamu hantam, memang inilah kancah memegang hot seat ni. Orang akan hantam kau. Tapi at the same time you have to remember, Joe himself is a husband. Dia juga ada anak-anak. Begitu juga saya. Kita basically sudah ada family. Dan bila kamu hantam tu, kamu kena remember, kamu sebenarnya menghantam the whole family juga at the same time. Bagi saya, itu pendapat saya. Sebab dia orang akan baca, Pak, kenapa Bapak kena hantam ni? Pak, kenapa? So kamu beragak-agak bertapis-tapis apabila komen. Macam Joe cakap saya, dia bilang kan dia boleh handle. Tapi bagi saya, personally, contohnya macam pengadil di atas padang, kau macam-macam dia cakap di dalam padang kan. Dia family man, dia ada keluarga dan sebagainya. So beralas-alas sikit, dapatkan maklumat yang betul. Dan at the same time saya juga respect kamu apabila kamu ingin bersuara. Maksud dia kamu care. You care about Sabah FC, you care about our players, our kebajikan Sabah players. Sebelum saya bagi ruang Joe untuk kasih conclude ni, ada yang mengatakan kebajikan players ni tidak dijaga. Ada yang makan lumpur ke players? Ada yang atau macam mana ni? Adakah kebajikan? Ada yang karan sudah? Sebelum pergi jauh, saya jawab terus. Bagi pemain yang gajinya tertunggak dan benar-benar menghadapi masalah, beberapa pemain datang sendiri ke kita. Ada. Sekarang ni ada. Dapatkan advance. Dan bagi yang ini mana mereka beritahu? Dan orang tidak tahu pun. Kita boleh minta advance.
Kalau kita tahu sampai tidak mampu bayar elektrik, saya kira ini tidak berlaku. Tapi kenapa tidak datang? Dan kenapa cynical? Dan ini salah seorang pemain yang ada advance. Wow. Okey. Beginilah. Saya conclude lah as a fan, as a orang biasa. Bila gaji contoh ini jangan kacau, jangan campur. Saya mau cakap contohlah gaji saya sebagai 20,000 lah gaji saya. Saya kira at least lah dalam tim first 11 lah. Gaji saya 20,000 lah contoh. Saya rasa memang lebih lah. Saya rasa kalau 3 bulan saya masih boleh survive lah. Itu kalau saya. Tapi kontrak isi kontrak tiap bulan mesti perlu bayar. Tapi kalau saya 20,000 saya rasa 4 months I still can survive in Sabah. Very low cost of living and everything. Unless lifestyle kita Lamborghini or whatever high class and all, we need other big commitments. Itu saya faham. Dan at the same time saya juga disclaimer, kontrak is still kontrak. Sabah FC tetap cuba akan bayar on time. Dan setakat ini dorang tidak pernah cecah 3. Ini sudah tahu ni konten sampai 9 juta ni apa cerita ni? Dari mana dia dapat ni info ni? Ayolah. So okay, we gonna wrap up everything now. I give you not a chance. I give you ruang untuk sum up everything ni. 4 bulan, the comparative ataupun comparison antara the previous and now ataupun sebelum-sebelumnya. I give you a chance to ruangan untuk kita sum up ini session pagi ini. Okey, pertama kelewatan 2 bulan gaji tertunggak betul itu menyedihkan. Baik. Dan memberi impak kepada pemain. Baik. Dan itu kita anggap satu kelemahan. Kita tidak menafikan itu. Baik. Tetapi yang kita nafikan ialah isu itu dilebih-lebihkan. Digembar-gemburkan. Okey. Dan saya yakin rakan-rakan klub-klub yang lain juga menghadapi masalah yang sama. Itu normal di dalam liga kita. Keadaan kita mungkin belum bersedia. Baik. Hanya beberapa klub sahaja boleh dibilang hanya mampu untuk menepati bulan-bulan. Satu. Yang kedua, elakkan membanding-bandingkan. Ini bukan soal seperti yang saya katakan tadi. Siapa bagus, siapa tidak bagus. Ini ialah tanggungjawab kita. Sama-sama kita pikul tanggungjawab ini dan ini tidak akan berlaku. Dia akan membesar sekiranya ada usaha untuk melakukan isu, membuat mencetuskan ada agenda sebaliknya. Ketiga, saya katakan hari itu, klub ini pilar utamanya ialah penyokong. Fans, sebab itu saya sanggup berhadapan, Kado datang dan saya jawab. Dan mana media pun saya akan datang dan saya akan terima dan saya akan jawab. Saya tidak akan ada sesuatu benda saya sembunyikan sebab saya lebih suka bersifat terus terang. Baik. Sama ada anda mengutuk, saya kira itu adalah positif bagi saya. Saya merasa risau kalau tidak apa-apa yang datang tanya komen seolah-olah kita ini tidak bermakna, tidak lakukan apa-apa. Baik. Jadi terima kasih kerana komen anda. Positif, negatif sebenarnya itu adalah positif bagi saya. Itu kira pilar. Betul. Sebab itu ada elemen-elemen di dalam pilar penyokong itu. Dan itu adalah pemangkin. Baik. Bagi saya check and balance ini penting di mana-mana, tidak kira di mana entity atau community. Tanpa check and balance, maksud saya check and balance ini komentar-komentar ataupun isu-isu yang diutarakan. Bagi saya itu bukan demokrasi yang bagus dalam sebuah agensi ataupun pertubuhan ataupun mana-mana community. So dari situlah kita dapat tahu kekurangnya baiknya kita. That's why kita ada parlimen kan. Parlimen pun membahaskan tentang isu-isu yang berlaku di constitution masing-masing. Dan begitu juga di sini. Ada juga yang bertanya tentang di mana kami mau suarakan pendapat anda. Kamu sudah suarakan di tempat yang betul. Di mana-mana, social media ke apa dan sebagainya. Kalau kamu betul-betul lagi buat properly, ada letter. Boleh saya mencadangkan sesuatu? Boleh. Bila anda sebut konsep parlimen di dalam pilar penyokong. Bagaimana kalau saya formalisekan equity, fans equity itu? So kalau saya formalisekan, kita wujudkan satu fans equity, di mana fans mempunyai equity dan ada hak untuk menentukan keputusan di dalam Sabah FC.
Tapi mereka perlu memperkuatkan entiti itu dan sehingga memberi impak yang besar terhadap keuangan klub. Ini berlaku di klub besar tau? Ya. You wanna do Bagaimana kalau saya formalisekan dan saya mau entiti ini yang punya equity, sebahagian equity dalam Sabah FC aktif dan memberi impak yang besar. Wah, I think kalau saya mau suka. penyokong sahut dan katakan yes dan kita komen yes. Sama ada kita dengan online ataupun secara offline. Kita buat perjumpaan besar-besaran dan masing-masing. Saya tidak nyatakan menghadkan RM1 pun satu equity. Tapi kalau ada 1 juta orang, 1 juta out of 3.6 million penduduk Sabah. Sudah 1 juta kan? Ya. Betul. Saya ceritakan tentang produk yang membesar di Sabah. Ya. Tapi dia punya sales ke Semenanjung, Brunei, ke Sarawak boleh tutup. Dan saya cabar kumpulan-kumpulan ini masuk dalam equity ini dan bersuara bagi pihak penyokong dalam pilar itu, dan mereka sangat berpengaruh. Dan saya tiada apa-apanya. Ya. Kalau itu lebih besar dan lebih signifikan dengan perbelanjaan keuangan klub, saya kira saya tiada apa-apanya. Mereka lebih berkuasa. Ya, sebab mereka ada equity. Ya. Apa susahnya menyerahkan kuasa itu pada mereka membuat keputusan kalau mereka lebih besar daripada kita dalam sumber keuangan? Betul. Wow, you wanna do it? Ya. Wow. So kalau itu meringankan beban kita, kenapa perlu kita berat tangan menyerahkan kuasa ini kepada mereka? Alright. Dan sila tampil dan bergerak di situ. Macam mana? Sekarang saya cabar. Kalau saya boleh formalisekan fans equity ini dan itu lebih memudahkan dan klub kita akan jadi kuat. Wow. Saya sokong. Saya dan sokong inilah 100%. Joe. Makilah. Saya sokong 100%. Dan apabila itu sudah berlaku, apabila dimaki, dia bukan maki Joe, dia akan maki the equity owner sekaligus. So kita bertanggungjawab secara direct sebenarnya. Ya. Kita kena fikir bagaimana kita memperkukuhkan itu dalam segmen pasaran terbuka. Wow. Secara komersial. Ini berlaku di poin kita sekarang ialah keuangan. Dan kita perlu lebihkan fokus kepada equity komersial itu. Wow. Dan kita ada population yang besar. Kalau RM2, ya 2 juta sudah. Kalau 1 juta. Ya. Kalau RM50, okey. Katalah 10% daripada 3.6, 3.8 sudah 360,000 orang. Kalau 10% daripada itu 36,000 orang. Well, 36,000 orang. To achieve that, I think we need to kita break the record. Kalau 36,000 orang beli jersey original. Betul. Tahun lepas saya katakan itu 22,000 jualan beli original jersey Sabah. Ya, 22,000. Baik. Wow. Kalau 36,000? Bayangkan. Ya. Well, itu kecil. Kalau pilar ni kuat, sangat besar. Baik, kita end the conversation here. Sebab saya rasa kita sudah cover the entire komen-komen anda. Kita tidak dapat baca satu persatu, tapi basically core dia adalah tunggakan gaji players, kebajikan dan sebagainya, dan Joe sangat bertanggungjawab untuk menjawab. Dan I want to say personally thank you very much. What is it? Rafa? Rafa acknowledge at the end ada acknowledge. So maksudnya Joe acknowledge dan dia turun sini ambil masa and explain to everybody. Basah-basah lagi, sekarang sudah kering. Sudah kering ya. Tapi kado dia bagi saya air lagi minum. Tapi lepas ni kita minum. Boleh. So guys, bukan rasuah. Bukan sogok bos boleh minta advance ke bos? Well anyway, thank you very much Joe for your explanation. Saya rasa semua sudah terjawab. Dan segala disclaimer sekali lagi, want to advocate everybody yang kita buat ni bukan untuk to provoke anybody else. Tiada. We just want to respond to the video. Joe mau respond videos to all your comments dan sebagainya, dan tentang pasal 4 bulan itu, dan sudah terjawab. So thank you very much Joe. Ya, saya juga terima kasih kepada Ricardo dan juga Kinabalu Podcast, dan saya mohon maaf sekiranya ada kata-kata saya yang menyinggung dan menyakiti, tapi cukup menjelaskan supaya polemik ini tidak berterusan dan kita fokus kepada pasukan. Baik. Mudah-mudahan hasrat kita untuk membawa salah satu cup pulang ke Stadium Likas. Yes, wajib. Salah satu. Why not? Tahun terakhir 3 tahun kontrak, why not? Let's go. Ya. Alright. Assalamualaikum guys. See you. Tolong subscribe channel, pergi di Spotify dan semua platform podcast kami. Support, bukan saja support kami, support Sabah FC as well. Assalamualaikum. Bye bye.
systems are offline. Kopi sinangan kumada kayo to insanan, yoho huguan, ontok tempo diki, makinangaw kau Kinabalu Podcast, podcast nomor 1 di Biswang Pamumunan Sabah.